السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات عملنا من يهدي الله فلا مضل له وما فلا هادي له لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نبى بعد معاشر المسلمين كمسلمين و والمسلمات رحمكم الله ماري أحكي إذا سلالوا من قضا تقوى قتاق الله سبحانه وتعالى ماري أحكي إذا بروسها mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya hari-hari terus berlalu, pekan berganti pekan, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun. Tiada lain kecuali mendekatkan diri kita kepada ajal kita. Mendekatkan diri kita kepada akhirat dan semakin menjauhkan kita dari, dari dunia ini. Bapak Ibu rahimakumullah kita masih di dalam bulan Ramadan. Pertengahan bulan Ramadan. Kita masih punya kesempatan untuk melaksanakan amal-amal saleh meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara amal saleh yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan beliau banyak bersedekah beliau banyak baca Al-Quran di bulan Ramadhan سحابة عبد الله بن عباس رضي الله عنهما مريات كلمهارس ينصحه صحيح Imam البخاري ومسلم داله باب بلي كان النبي صلى الله عليه وسلم اجود الناس بالخير Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling pemurah, paling dermawan di dalam kebaikan. Ini adalah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah akhlak mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia seorang yang pemurah. Dia seorang yang dermawan Beliau dikenal tidak pernah menolak permintaan ketika beliau memiliki Bahkan beliau Pernah memakai baju baru dan nampak senang dengan bajunya Kemudian ada seorang sahabat yang meminta baju yang beliau kenakan tersebut. Nabi Wasallam mengiyakannya. Beliau masuk ke rumah, kemudian berganti baju. Dan baju tadi diberikan oleh sahabatnya tersebut. Kemudian beliau masuk ke rumah lagi. Sehingga para sahabat yang lain menegur sahabat yang meminta tadi. Dan kamu sudah mengetahui tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. beliau tidak menolak orang yang meminta. Dan kamu lihat beliau suka dengan bajunya, kenapa kamu minta? Dia menjawab bahwa dia meminta baju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena akan dia gunakan sebagai kafannya. Ya, ini salah satu bentuk tabaruk mengalah berkah dari bekas Nabi s.a.w. yang memang dibolehkan. Dibolehkan seseorang mengalah berkah dengan bekas Nabi s.a.w. Adapun bekas lain Nabi, maka tidak dituntunkan. Tidak dibolehkan. Ini hadis dari Imam al Bukhari. Bahkan ketika orang-orang meminta dengan kasar sebagaimana orang-orang Arab -orang badui yang menemui beliau kemudian menarik rida dari leher beliau selimut dari leher beliau sampai membekas pada leher beliau kemudian orang Arab Bali tersebut mengatakan berikan kepada aku harta yang Allah berikan kepada anda dan Nabi Muhammad SAW tidak marah beliau bahkan tertawa dengan sikap orang Arab Badui tersebut yang mengenal orang Arab Baduy itu Orang yang tidak Memahami agama dengan baik Orang yang kurang adab Maka beliau Mencikapi orang sehingga keadaannya Tetapi ketika beliau lihat orang yang meminta itu Tidak layak meminta Dengan sebab Kesehatan dan kekuatannya, kegagahannya. Maka beliau memberikan nasihat. Meminta-minta tidak halal bagi orang yang sehat dan mampu bekerja. Tetapi jika mereka tetap meminta, Nabi terus memberikan supaya tidak disebut sebagai orang yang bakhil. Begitulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang yang pemurah. Kemudian Abdullah bin Abbas mengatakan wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Khina yalqahu Jibril dan beliau Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling pemurah di bulan Ramadan ketika malaikat Jibril menemui beliau. Nabi sallallahu alaihi punya sifat pemurah, tapi di bulan Ramadan lebih pemurah. Di saat itu, malaikat Jibril alaihi salam menemui beliau Nabi sallallahu alaihi di bulan Ramadan. Wa kana Jibril alaihi salam kulla kull laylatin fi Ramadan hatta yansalikh. Dan pada bulan Ramadan, malaikat Jibril menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai selesai bulan Ramadan. Yang aridu alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyetorkan hafalan kepada malaikat Jibril alaihi salam. Yani malaikat Jibril alaihi salam mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bacaan beliau, hafalan beliau, dan Malaikat Jibril mendengarkannya. Karena Al-Quran tidak turun sekaligus. Al-Quran turun sedikit demi sedikit. Kemudian urutan yang ada dalam mushaf tidak sebagaimana urutan turunnya Al-Quran. Oleh itulah pada setiap tahun itu diluruskan urutannya, dibenarkan urutannya. Sampai nanti pada Ramadan yang terakhir dari Nabi SAW, itulah urutan yang terakhir. Orang yang punya hafalan Al-Quran sering lupa kalau tidak diulang-ulang. Mereka juga Nabi Muhammad SAW yang beliau juga menghafal Al-Quran, beliau juga mengulang-ulang di hadapan mereka Jibril AS. Kemudian Abdullah bin Abbas mengatakan, "Faida laqiyah Jibril wa salam kana ajwada bil khair min ar-rih al-mursalah." Dan ketika malaikat jibril menemui nabi sallallahu alaihi wasallam maka beliau menjadi orang yang pe paling pemurah sangat pemurah melebihi angin yang berhembus angin yang berhembus yakni tidak ada hentinya berhembus nabi sallallahu alaihi itu maksudnya beliau banyak bersedekah beliau pemurah Begitulah Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Beliau Memiliki ahlak-ahlak yang mulia Beliau seorang yang mulia Beliau seorang yang jujur Beliau seorang yang amanah Beliau seorang yang pemurah Beliau Pantas dijadikan teladan bagi seluruh manusia. Sebagaimana firman Allah Taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya telah ada pada diri Nabi Muhammad SAW laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Rasulullah itu Rabbul Adzim yang baik. liman kana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsiran bagi orang yang mengharap kebaikan kepada Allah mengharap kebaikan hari akhir dan dia banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala kemudian sifat pemurah Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih memurah lagi di bulan Ramadan bulan yang mulia bulan yang utama bulan yang di sana Allah mudahkan ketaatan-ketaatan bulan yang malaikat berseru ya baghiyal khair akbil wahai orang-orang yang menghendaki kebaikan datanglah wahai baghiyal syar aqsir wahai orang yang menginginkan keburukan berhentilah bulan yang ditutup pintu neraka, dibuka pintu surga. Sehingga orang bersemangat untuk melakukan ketaatan-ketaatan. Juga hadis ini menunjukkan bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setiap malam bulan Ramadan beliau baca Al-Quran. Dia dapat melihat Jibril salam. Maka selayaknya kita juga demikian. Kita berusaha demikian. Bagi orang yang belum membaca dengan baik, belum bisa membaca dengan baik supaya disimak oleh orang yang ahli, diluruskan bacaannya, dibenarkan bacaannya, dibenarkan tajwidnya, matnya, makhrajnya, supaya benar. Karena dengan kesalahan bacaan Baik mat, panjang, pendek Atau makhraj Bisa merubah makna Maka Kita berusaha dengan sebaik-baiknya Bulan Ramadhan Syahrul Quran Maslahnya kita memperbanyak Membaca Al-Quran dan banyak sekali keutamaan keutamaan orang baca Al-Quran yang tidak ada keutamaan membaca satu bacaan sebagaimana keutamaan membaca Al-Quran bahkan keutamaan membaca Al-Quran dihitung setiap hurufnya dan Allah maha menghitung dalam hadis yang dimaham tirmidhi dari sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Nabi Rasul mengatakan man qara harfan min kitabillah falu hasana Barangsiapa membaca satu huruf dari kitabullah dia dapat satu kebaikan Walhasana tu biasa di amthalihah dan satu kebaikan itu pahalanya dilipat gandakan sepuluh kali wala aqulu alif lam mim harfun aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun tadhabi alif satu huruf lam satu huruf mim satu huruf ini menunjukkan bagaimana anjuran Nabi sallallahu alaihi untuk banyak baca al-Quran yang termasuk zikrullah mengingat Allah Ma'asir Al muslimin demikian sedikit yang kami sampaikan mengingatkan kita untuk supaya selalu berusaha mengisi waktu sebaik-baiknya di bulan Ramadan sehingga termasuk orang yang mendapatkan keberuntungan kebahagiaan dunia dan akhirat kita Subhanakallahumma bihamdika syada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.